Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Saya Muhammad Rashid bin Daim, Pengetua SMK Jalan Kota Tinggi Peluang Johor, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin kepada rakan pentadbir, KJK PIBG, rakan-rakan guru, semua ibu bapa serta anak-anak pelajar SMK Jalan Kota Tinggi, juga kepada seluruh warga pendidik di daerah Peluang dan negeri Johor khasnya, dan seluruh warga pendidik seluruh negara di mana juga anda berada. Selamat Hari Raya. Kami warga SMK Jalan Kota Tinggi, Peluang Johor mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin.